Kisah di sebalik tukang masak dari Selatan Thailand bercakap juga dalam konteks penghijrahan orang Selatan Thai ke Malaysia dan telah pun bersedia rakan tugas Tan Su Lin yang kita ingin dapatkan serta membaca pandangan hidup warga Selatan Thai yang telah pun berhijrah ke Malaysia ini. Tan Su Lin, apakah aspirasi mereka jika kita bercakap dalam konteks keamanan di Selatan ini? Baik Ashwat, terima kasih rakan tugas di studio dan saya berpeluang menembual beberapa warga Selatan Thai yang telah berhijrah ke negara ini untuk mencari rezeki dan adalah harapan mereka bahawa keadaan di Selatan Thai kembali aman kerana disebabkan pergolakan atau krisis yang berlaku di kampung halaman mereka yang menyebabkan mereka tiada pilihan dan terpaksa datang ke negara seperti di Malaysia untuk mencari rezeki. Ini kerana saya difahamkan ramai anak-anak muda di negara Selatan Thailand sebenarnya tidak mempunyai banyak peluang pekerjaan. Antaranya kebanyakan hanya bergantung kepada pendapatan daripada menuri getah, berniaga kecil-kecilan ataupun sebagai petani. Dan ini tidak cukup untuk menampung pendapatan mereka khususnya ingin menampung pendapatan ataupun perbelanjaan sekeluarga. Jadi mereka mengambil keputusan untuk datang ke sini untuk mencari hasil pendapatan untuk dihantar balik pulang kepada keluarga mereka. Namun di sebalik semua hasrat berkenaan untuk datang mencari kehidupan yang baru, mencari rezeki yang lebih baik, hati mereka tetap berada di kampung halaman mereka, di Yala, di Patani maupun di Naratiwat kerana di situlah sebenarnya ahli keluarga mereka tinggal di sana. Dan apabila berlaku pergolakan ataupun krisis contohnya, mereka akan terpanggil ataupun rasa hati tergerak untuk memastikan bahawa ahli keluarga mereka terselamat. Dan itu sebenarnya penggerak utama bahawa pencetus bahawa mereka mengharapkan keamanan tu kembali kepada negara asal mereka. Ashwat. Okey, di sebalik rasa ingin pulang ke Yala, Patani maupun Naratiwat, Tan Su Lin, kita mengaitkan juga dengan keselesaan sosioekonomi bila berada di negara luar dan telah pun selesa lama masuk generasi kedua. Mungkin sedikit sebanyak adakah mereka masih lagi rasa untuk pulang ke tempat asal itu di sebalik keselesaan yang telah pun dihadapi ini, Su Lin? Ya, pastinya Ashwat, seperti orang kata hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Itulah juga perasaan kebanyakan mereka yang sebenarnya mencari rezeki di sini. Biarpun mereka telah pun selesa, ada yang telah tinggal mungkin 7-10 tahun mencari pekerjaan, mencari rezeki di sini. Namun sebenarnya mereka berasa satu hari nanti berhasrat untuk pulang ke tanah air mereka untuk bersama-sama membangunkan ekonomi negara dan juga menyumbang kepada negara. Tapi malangnya keadaan sekarang tidak mengizinkan mereka berbuat demikian. Mereka hanya boleh berharap satu hari nanti mereka mempunyai peluang berkenaan untuk kembali ke negara asal untuk menjalani kehidupan di tanah air sendiri. Okey, baik. Terima kasih Tan Su Lin dengan kisah di sebalik tukang masak Selatan Thai dan juga kita mengaitkannya dalam konteks dinamika untuk mencapai kedamaian di wilayah bergolak.